الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sedikit kaifiat solat sunat عيد الفطر وصلي سنة عيد الفطر ركعتين مأموما لله تعالى سأجاك صلاة سنة عيد الفطر dua rakaat menjadi makmum kerana Allah Ta'ala. Jadi pada rakaat yang pertama kita akan bacakan doa iftitah. Kemudian sebelum imam membaca surah Al-Fatihah, sama-sama kita akan bertasbih sebanyak 7 kali, iaitu Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian imam akan bacakan surah Fatihah dan juga sambungan surah, dan juga rakaat yang kedua nanti sebelum imam memulakan surah Al-Fatihah kita akan bertasbih sebanyak 5 kali insyaAllah. Rakaat yang pertama tasbih sebanyak 7 kali, rakaat yang kedua bertasbih sebanyak 5 kali insyaAllah. Takbir, takbir dan diselangi dengan tasbih. Kita mohon maaf, takbir 7 kali dan diselangi dengan tasbih insyaAllah. Assalatu jami'ah rahimakumullah. صلى لله تعالى صلى شهد العيد الله أكبر الله أكبر الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الله أكبر سبحان الله الرحمن
الله أكبر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين،
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Yeah.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون ولو كره الفاسقون ولو كره الظالمون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الذي جعل العيد عيد الدين والعبادة لا من عمل الدنيا ومناهج العادة لشكره على أداء الصوم الذي به السعادة فهو من مواسم الدين للمسلمين ومن مظاهر الابتهاج لطاعة رب العالمين فقال الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خلق الخلق فقدر ويسر العالم ودبر وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله رغب الطائعين وبشر وهدد العاصين وأنذر وصلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه الأبرار وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها المسلمون فيا أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون فقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد حضرين مسلمين مسلمات yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala titah perintahnya dan meninggalkan segala perkara yang dilarangnya pada hari ini marilah kita bergembira dan bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kesempatan kepada kita untuk menyambut Aidilfitri pada tahun ini. Hari yang amat berbahagia kepada seluruh mukminin kerana telah berjaya menunaikan kefarduan puasa sepanjang Ramadan dengan sempurna. Telah berjaya menundukkan hawa nafsu, melatih diri dengan memperbanyakkan dan meningkatkan kualiti amal soleh dan meninggalkan perbuatan yang dilarang. Khutbah Aidilfitri pada kali ini bertajuk Kemenangan di Pagi Syawal. Hadirin muslimin muslimat rahimakumullah, Aidilfitri bukan sekadar hari kegembiraan bagi umat Islam, bahkan ia adalah hari kemenangan di atas
pengampunan dosa-dosa bagi orang-orang yang berpuasa atas dasar keimanan dan keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala, serta mereka yang bangun pada malam harinya melakukan ketaatan dengan dorongan dan dasar keimanan, kehambaan, meyakini keagungan syariat dan fadilatnya, dan berharap akan keredaan Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Dalam hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man sama Ramadan imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Sesiapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan, ikhlas, ketulusan hati, maka akan diampunkan dosanya yang telah lalu. Riwayat Bukhari dan Muslim. Sesungguhnya Aidilfitri adalah kemenangan kembali kepada fitrah dan tujuan sebuah kehidupan manusia. Fitrah melaksanakan ketaatan semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala, mendirikan solat pada waktunya, berpuasa pada bulan Ramadan sebagai bulan tarbiyah baginya, beribadah di malam hari, berbicara memohon keampunan dan redha ilahi, bersedekah pada waktu susah maupun senang kerana rezeki dan kematian itu sudah ditentukan di azali. Aidilfitri juga adalah hari kemenangan kerana Ramadan telah mendidik untuk kita menjaga dan membina hubungan erat dengan Allah Subhanahu wa taala, dan menjaga hubungan baik sesama manusia. Aidilfitri adalah hari kemenangan, kegembiraan dan kesyukuran seorang hamba Allah Subhanahu wa taala terhadap kepayahan dan kesabaran melakukan amal soleh. Mudah-mudahan kemenangan besar itu adalah suatu kegembiraan yang dikhabarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu di waktu bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dijelaskan dalam hadis Qudsi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Walissaimi farhatan, farhatun hina yuftir wa farhatun hina yalqa rabbah." Bagi orang yang berpuasa, dia memperolehi dua kegembiraan. Pertama, kegembiraan ketika dia berbuka puasa, dan kedua, kegembiraan ketika dia bertemu dengan Tuhannya. Riwayat Al-Bukhari. Sesungguhnya setiap mukmin di akhirat kelak akan merasakan bahagia dan gembira menanti hasil ganjaran ibadah puasa yang dilaksanakan kerana Allah Subhanahu wa taala menjanjikan dengan pahala besar atau ganjaran istimewa. Orang yang berpuasa kerana Allah Subhanahu wa taala disambut memasuki syurga melalui pintu Ar-Rayyan, seperti mana hadis yang diriwayatkan daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu an, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, sesungguhnya di syurga terdapat sebuah pintu yang dipanggil Ar-Rayyan. Orang yang berpuasa akan masuk melaluinya pada hari kiamat. Tidak ada seorang pun dapat memasukinya melainkan orang yang puasa akan dipanggil. Di mana orang-orang yang berpuasa, maka mereka yang berpuasa akan bangun. Tidak ada yang melalui pintu itu selain mereka. Apabila mereka sudah masuk, maka pintu ditutup dan tiada seorang pun dapat memasukinya lagi. Riwayat Bukhari dan Muslim. Mudah-mudahan setiap kita dapat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak dengan hati penuh kegembiraan serta wajah yang berseri-seri, sebagaimana maksud firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Qiyamah ayat 22 hingga 23, pada hari akhirat itu muka orang-orang yang beriman berseri-seri melihat kepada Tuhannya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Aidilfitri adalah hari kemenangan setelah seorang mukmin menjalani riyadhah atau latihan dalam membina, mempertaut serta memperkukuh hubungan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala dan sesama manusia. Maka Syawal dan bulan-bulan seterusnya perlu memperlihatkan dan membuktikan seorang mukmin dengan keimanan yang kuat dan keikhlasan diri terus dapat meletakkan kedudukannya di dunia untuk kebahagiaannya di akhirat. Menjaga dengan baik hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala dengan taat dan yakin tanpa berbelah bagi.
Begitulah kita hendaklah terus menjaga hubungan sesama manusia dan makhluk yang lain dengan penuh kasih sayang, rahmah, bersangka baik dan sentiasa berusaha menyelamatkan orang lain dari dosa dan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang berhikmah. Seorang mukmin tidak hanya melaksanakan kebaikan atau meninggalkan keburukan hanya pada anggota badan, tetapi dibenarkan dengan hati sanubarinya. Perintah Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am ayat 120, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa dharu zahiral ithmi wa batinah, innal ladzina yaksibunal ithma sayujzauna bima kanu yaqtarifun, sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan tinggalkanlah kamu dosa yang nyata, yakni zahir, dan yang tersembunyi, yakni batin. Kerana sesungguhnya orang-orang yang berusaha melakukan dosa mereka akan dibalas dengan apa yang mereka telah lakukan. Syawal dan pada bulan seterusnya, marilah kita istiqamah dengan melakukan kebaikan dan meninggalkan berbuat dosa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan dalam sebuah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, sesiapa yang tidak dapat meninggalkan perkataan keji, yakni dusta, serta mengamalkannya, maka tiada makna di sisi Allah dia meninggalkan makanan dan minumannya. Riwayat Al-Bukhari. Dengan itu, seseorang yang melaksanakan ketaatan terhadap tuntutan keislaman dan keimanannya tidak akan berdusta, memfitnah saudara seislamnya, mengambil sesuatu yang bukan haknya dengan pelbagai cara yang keji dan zalim. Sebagai manusia yang lemah, terlupa dan dikelilingi hasutan syaitan dan tuntutan hawa nafsu, maka turuti setiap kesalahan dan dosa yang dilakukan dengan mengerjakan kebaikan demi kebaikan. Sesungguhnya amal-amal kebajikan itu menghapuskan kejahatan. Mulakan Syawal dengan ibadah-ibadah seperti di bulan Ramadan, dengan zikrullah, membaca Al-Quran, berdoa, beriktikaf dan berqiyamul lail. Ibadah sunat diterus dan ditingkatkan di samping pelaksanaan ibadah-ibadah yang wajib. Teruskan melazimi masjid atau surau untuk berjemaah kerana keimanan dan keyakinan akan fadilatnya serta ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Berilah masa untuk membaca Al-Quran dan memahaminya. Jadilah mukmin sebenar dengan keazaman yang kuat agar kita dapat terus beramal istiqamah dengan ketaatan dan mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dalam aspek hubungan manusia sesama manusia, di kesempatan Syawal ini saling berkunjunglah sesama jiran dan sanak saudara atas dasar tuntutan agama, keimanan dan ketaatan untuk menjaga hubungan kejiranan dan penerusan hubungan silaturrahim. Dengan keimanan yang teguh dan kerana tuntutan agama, bertolak ansurlah sesama jiran dan janganlah memutuskan tali silaturrahim. Sekiranya dicemuh, dicaci, dilempar dengan kata-kata kotor, dicabar atau diperbodohkan, maka hadapilah dengan kesabaran yang tinggi dari awal lagi, kerana bersabar itu adalah tuntutan agama. Mereka yang beriman dan yakin dengan ketetapan Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan arahan dan tegahan agama sebagai cara hidupnya, akan sentiasa mengawal emosi, kata-kata, reaksi dan tingkah lakunya dalam apa jua keadaan. Orang Islam yang dididik oleh Ramadan akan bangga memiliki sifat bertimbang rasa, bertolak ansur, sabar dan memberi penghormatan kepada manusia di sekeliling. Syawal mendidik untuk umat Islam terus menjaga dan mengambil berat kebajikan terhadap saudara seagamanya. Maka teruskan untuk menunaikan kewajipan berzakat dan bersedekah ketika dalam senang dan kepayahan. Dengan itu, sempena Aidilfitri yang mulia, usahakan untuk menghulurkan sesuatu yang dapat menimbulkan perasaan gembira kepada kaum keluarga, saudara mara, jiran tetangga atau sesiapa sahaja. Sesungguhnya pemberian yang terbaik adalah kepada kaum keluarga terdekat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebagaimana diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu an,
man sarrahu an yubsata lahu fi rizqih ay aw yunsa'a lahu fi atharih falyasil rahimah. Sesiapa yang suka untuk diluaskan baginya rezeki dan dipanjangkan umurnya, maka sambungkanlah silaturrahim. Riwayat Al-Bukhari. Tibanya Syawal dan berlalunya Ramadan pasti telah membentuk suasana, situasi atau persekitaran yang baik, bi'ah solehah. Lazimnya setiap kita akan terdorong bahkan berlumba-lumba beramal ibadah apabila melihat orang lain beramal ibadah. Dengan itu, marilah sama-sama kita bekerjasama menyuburkan bi'ah solehah atau persekitaran yang baik sebagaimana yang terbentuk sepanjang Ramadan. Mudah-mudahan anak-anak, keluarga dan masyarakat kita sentiasa terdorong kepada perkara yang ma'ruf dan benci terhadap perkara yang mungkar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allah Maha Besar. Mengakhiri khutbah Aidilfitri pada tahun ini, marilah kita menghayati dan mengambil pedoman terhadap perkara berikut. Yang pertama, umat Islam hendaklah memahami bahawa Syawal merupakan titik perubahan menyeluruh terhadap gaya hidup diri kita, keluarga dan masyarakat kepada kehidupan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, umat Islam hendaklah konsisten dalam pemeliharaan solat fardu dengan bersegera ke masjid, melaksanakan amalan-amalan sunat, tidak melalaikan bacaan Al-Quran, melaksanakan solat malam, bersedekah dan berpuasa sunat. Yang ketiga, umat Islam hendaklah mengetahui bahawa bi'ah salihah atau persekitaran yang baik mampu untuk mendorong diri, keluarga dan masyarakat agar sentiasa gemar kepada yang ma'ruf dan bencikan kemungkaran serta kemaksiatan. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallahi wa khairan wa a'zama ajra. Wastaghfirullah innallaha ghafurur rahim. Dan dirikanlah salat serta tunaikanlah zakat dan berilah pinjaman kepada Allah sebagai pinjaman yang baik, yakni ikhlas. Dan ingatlah apa jua kebaikan yang kamu kerjakan sebagai bekalan untuk diri kamu, tentulah kamu akan mendapat balasannya pada sisi Allah sebagai balasan yang sebaik-baiknya dan yang amat besar pahalanya. Dan mintalah ampun kepada Allah, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Surah Al-Muzammil ayat 20. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Alhamdulillah mu'idil jam'i wal a'yad wa mubidil umami wal ajnad wa jami'in nas li yawmin la rayba fih innallaha la yukhliful mi'ad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhul mufaddal 'ala jami'il 'ibad. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد وسلم تسليما. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. مسلمين مسلمات yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala.
Islam mensyariatkan kepada kita agar menyambut hari raya mengikut aturan supaya ianya menjadi ibadah dan mendapat ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Aidilfitri dan Aidil Adha adalah perayaan umat Islam yang disyariatkan bagi menggantikan dua perayaan masyarakat jahiliyah sebelum kehadiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha qad abdalakum bihima khairan minhuma yaumal adha wa yaumal fitr." Sesungguhnya Allah telah menggantikan bagi kamu sekalian dua hari tersebut dengan dua hari yang lebih baik daripada kedua-duanya, iaitu Aidul Adha dan Aidul Fitri. Riwayat Abu Daud. Dengan berpakaian yang baharu, cantik dan bersih, marilah kita mengungkapkan rasa syukur serta ta'zim kepada Allah Subhanahu wa taala dengan takbir, tahlil, tasbih dan tahmid. Sesungguhnya berpakaian baru, cantik dan bersih adalah sebahagian bentuk manifestasi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ad-Duha ayat yang ke-11, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Adapun nikmat Tuhanmu, maka hendaklah engkau sebut-sebutkan, yakni zahirkan sebagai bersyukur kepadanya. Seterusnya, balik daripada menunaikan solat Aidilfitri ini, marilah kita melalui jalan yang berlainan sewaktu hadir sambil menziarah-menziarahi, bermaaf-maafan dan hindari pembaziran. Paling penting, keceriaan Aidilfitri tidak disambut dengan perkara maksiat, keji dan mungkar. Kemudian setelah berlalunya Aidilfitri, marilah sama-sama kita meneruskan momentum Ramadan dengan pelaksanaan puasa sunat 6 hari di dalam bulan Syawal sebagaimana tuntutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan daripada Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu an. Man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Syawal kana kasiyamid dahr. Sesiapa yang berpuasa Ramadan dan diikuti dengan puasa 6 hari di bulan Syawal, maka ia seumpama berpuasa sepanjang tahun. Riwayat Muslim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad sahib al-maqamil mahmud al-walhad wal-mawrud. Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilayka binabiyyikal amin wa nas'aluka biasmaikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi'aini inayatikal rabbaniyah wa bihafzi wiqayatikal samadaniyah jalalata malikinal mu'azzam Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah Al-Hajj ibni almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Hajj. اللهم أدم العون والهداية والتوفيق والصحة والسلامة منك لولي أهل سلنغور تنكو أمير شاه ابن السلطان شرف الدين إدريس شاه الحج في أمن وصلاح وعافية بمنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أطل عمرهما مصلحين للموظفين والرعية والبلاد وبلغ مقاصدهما لطريق الهدى والرشد. اللهم يا دافع البلاء ادفع عنا هذا الوباء والبلاء والمرض والشدائد والمحن بلطفك يا لطيف إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال من العائد والفائز وكل عام وأنتم بخير.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم من رأى وجهك يا سعد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه.